Eh, mendong eh. Mendong boleh nak. Lai bapa bapak nak. Aduh, mendong eh. Lai bapa bapak eh. Bapa. Golden place. Lari dong Mbak Isna. Ayo, lari dong Mbak Isna. Lari ayo. Rope. Kanak lari. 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 Makan nih, cok rakolin aja mentok. Kesre, nah, ayo lari. Cantik kau, cantik kenan kau, cantik kau, tik kau, tik kau, tik.